Sahabat-sahabat yang mati Allah sekalian, saya teringat kisah Ummu Sulaim, seorang lambang wanita solehah. Subhanallah, ini kisah benar yang berlaku di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, Ummu Sulaim ada anak. Masya Allah, kan ada anak yang dicintai, seorang anak lelaki yang masih kecil. Bersama dengan suaminya, Masya Allah, mungkin Ustaz boleh cari, saya tak ingat nama suaminya. Subhanallah, dipendekkan cerita, suami Ummu Sulaim ada musafir dan tempoh perjalanan yang lama. Bila si suami ini balik, Masya Allah, bila si suami ini balik dan pulang, Ummu Sulaim tidak menceritakan apa yang berlaku dalam tempoh pemergian suaminya. Yang berlaku ialah anak kecilnya meninggal dunia, anak lelaki kecilnya meninggal dunia. Masya Allah. Namun apabila si suami sampai ke rumah, Ummu Sulaim hidangkan makanan yang sedap, makanan yang terbaik. Kemudian bila tiba malam, Ummu Sulaim hias dengan penampilan yang sangat baik, yang sangat indah, yang boleh membuatkan hati suami sedap mata memandang. Dan akhirnya si suami dan si isteri yang soleh ini melakukan hubungan suami isteri. Masya Allah. Boleh jadi suami ini sudah tiba pada waktu malam, boleh jadi kan. Jadi mungkin si suami membayangkan anaknya sudah pun tidur. Jadi si isteri hidangkan makanan yang baik, kemudian kemudian menghiaskan dirinya pula dengan baik dan melayani suaminya dengan terbaik. Subhanallah. Bangun, kemudian berdua ni bangun. Lalu si isteri ni, Ummu Sulaim yang sangat bijak ini, bertanya kepada suami. Masya Allah. Wahai suamiku, aku ingin bertanya kepadamu. Sekiranya seseorang meminjamkan sesuatu kepada seseorang, lalu ia ingin mengambilnya semula, apa pendapatmu? Apa pendapatmu? Subhanallah. Lalu si suami ini menjawab tanpa mengetahui apa maksud si isteri. Si suami menjawab, sudah pasti kita perlu memulangkan kembali apabila yang meminjamkan memintanya kembali. Subhanallah. Lalu Ummu Sulaim bertanya lagi, wahai suamiku, apa pendapatmu? Sekiranya yang meminjam ini enggan memulangkan kembali apa yang dipinjamkannya. Lalu suaminya menjawab, itu tidak wajar, itu tidak wajar. Bukan ia pemilik yang sebenar. Apabila pemiliknya ingin meminta kembali dan mengambilnya semula, itu hak pemiliknya. Subhanallah. Masya Allah. Subhanallah. Ummu Sulaim, kisah Abu Talha dan Ummu Sulaim. Ya, suami dia adalah Abu Talha. Glamour nama sahabat Nabi ni Abu Talha dan Ummu Sulaim. Masya Allah. Allahu Akbar. Subhanallah, muslimin muslimat di mata Allah sekalian. Okey, kita tengok perbualan ini daripada hadis yang sahih. Abu Talha radhiyallahu anhu sampai Ummu Sulaim radhiyallahu anha membawakan ke beliau makan malam. Kemudian Abu Talha makan. Kemudian Ummu Sulaim menyediakan dirinya secantik-cantiknya, melebihi apa yang biasa beliau lakukan sebelum ini. Lalu Abu Talha melakukan hubungan dengan isterinya. Subhanallah, apabila Ummu Sulaim melihat keadaan suaminya Abu Talha telah puas, telah pun dalam keadaan yang selesa dan tenang, lalu bermulalah perbualan suami isteri ini. Qalat ya Abu Talha. Ummu Sulaim memanggil, wahai Abu Talha. Subhanallah. Ara'aita law anna qauman a'aru 'ariyatahum ahla baitin fatalabu 'ariyatahum alahum an yamna'uhum. Ummu Sulaim bertanya, apa pendapat engkau seandainya seseorang itu meminjam sesuatu daripada orang lain, lalu pemilik asal menuntut kembali barang yang dipinjamkan? Adakah patut mereka yang meminjam itu enggan memulangkannya? Abu Talha berkata, la, tidak patut. Lalu Ummu Sulaim pun menceritakan bahawasanya, mohonlah pahala di atas pemergian anakmu. Subhanallah. Setelah Abu Talha menjawab, Ummu Sulaim pun berkata, mohonlah pahala ganjaran di atas kehilangan anakmu itu. Subhanallah. Lalu Abu Talha ketika itu merasa marah dan terkejut. Lalu berkata, taraktini hatta talattahtu summa akhbartini bibni. Masya Allah. Abu Talha berkata, engkau membiarkan aku, engkau tidak memberitahu aku tentang hal ini, sehingga aku bersama denganmu
kemudian baru engkau beritahu tentang keadaan anak lelakiku yang telah meninggal dunia. Abu Talhah merasa marah kepada isterinya. Kenapa isterinya tidak segera menyampaikan berita duka cita itu tatkala dia sampai? Kenapa telah diberi makan dulu, telah melakukan hubungan dulu, baru diceritakan? Subhanallah. Lalu Abu Talhah segera pergi menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan memberitahu baginda sallallahu alaihi wasallam apa yang telah berlaku. Abu Talhah terus jumpa Rasulullah. Cerita apa yang berlaku, apa yang isteri dia buat ni. Subhanallah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka berkatalah Rasulullah, berfirman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Barakallahu lakuma fi ghabiri lailatukuma. Semoga Allah memberkati kalian untuk apa yang telah kalian lakukan pada malam tadi. Lalu setelah itu Ummu Sulaim hamil. Subhanallah. Kemudian Rasulullah SAW pernah bermusafir. Ketika itu Ummu Sulaim radhiyallahu anhu turut ada bersama baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan kebiasaannya apabila pulang ke Madinah daripada musafir, baginda sallallahu alaihi wasallam tidak akan memasukinya pada waktu malam. Semakin hampir tiba di Madinah, lalu Ummu Sulaim mula merasa sakit. Sakit apa? Mengandung anak yang mereka dapat, yang Allah kurniakan pada malam ketika Ummu Sulaim melayani suaminya pada malam yang penuh duka cita itu. Subhanallah. Lalu Ummu Sulaim mendapat doa lahirkan anak, kemudian mendapat doa daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan bila lahir anak Ummu Sulaim tersebut, masya-Allah, dikatakan jangan sesiapa pun yang menyusukannya sehingga bayi ini dibawa bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan pada pagi keesokannya aku membawa bayi itu bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Kemudian apa yang berlaku, Rasulullah SAW bertahnik, melakukan tahnik kepada anak kecil ni. Masya Allah, begitulah dan didoakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sahabat umat Allah sekalian, kisah tersebut memberi kita satu pengajaran bila Ummu Sulaim yang sangat bijak berkata kepada suaminya, wahai suamiku, apabila seseorang meminjamkan sesuatu, lalu yang meminjam itu ingin mengambilnya kembali dan yang meminjam itu tidak mahu beri, apa pendapatmu? Oh tidak boleh. Maka begitulah keadaan kita tuan-puan sekalian. Allah yang Malik, yang memiliki semuanya. Kalau kita lihat hari ini ada orang memiliki perusahaan yang sangat hebat, syarikat yang sangat banyak, memiliki banyak kereta, yang memiliki anak-anak yang ramai dan baik, yang memiliki isteri dan suami. Lalu kita memuji Allah yang Malik, yang Maha memiliki. Allah berikan pinjaman pemilikan sementara kepadanya berupa keuniaan yang begitu banyak. Ya Allah, untungnya dia ada suami yang baik. Ya Allah, untungnya dia dikurniakan isteri yang baik. Ya Allah, untungnya dia ada anak-anak yang baik. Kita sebenarnya sedang memuji siapa? Allah yang Malik, Malik Yaumiddin, yang Maha memiliki hari pembalasan, yang memiliki setiap inci alam ini tuan-puan sekalian. Dan Allah berhak sebagai pemilik mutlak untuk mengambil kembali apa yang diberikan pemilikan sementara. Kerana rupanya apa yang Allah berikan kepada kita berupa anak, berupa pasangan, berupa rumah, pekerjaan yang baik, berupa harta. Allah ingin menguji kita sama ada dengan apa yang Allah kurniakan secara sementara itu, kita menjadi hambanya yang baik dengan bersyukur kepadanya, ataupun hambanya yang beriman, yang redha, yang sabar apabila kita diuji dengan pemberiannya. Ada orang ada rumah, akhirnya hilang kerja, rumah terpaksa dilepaskan. Lalu dia redha, ya Allah, aku redha, rumah ini engkau berikan aku pemilikan sementara, dan sampai masa aku tidak mampu membayar lagi, bank pun nak ambil, bank pun tarik, bank pun lelong. Aku redha ya Allah, kerana tidak ada apa yang milikku, bahkan nyawaku, jiwaku juga milikmu ya Allah. Engkau boleh mengambilnya bila-bila masa. Subhanallah.